Mesti korang tak tahu nak buat dessert apa untuk waktu bulan Ramadan nanti. So hari ni Zati nak share satu resepi yang sangat-sangat simple, sangat-sangat senang untuk korang buat waktu berbuka nanti. So Zati nak share hari ni resepi fruit jelly pudding. So first kali Zati masukkan dulu air. Air ni Zati guna dalam 500 ml. Okay, so next Zati masukkan gula. Gula ni Zati guna dalam 200 gram, tapi agak-agak lah tahap kemanisan mana yang korang suka. Kalau korang nak lagi manis, korang boleh tambahkan, ataupun nak kurangkan lagi pun boleh juga. Dan Zati masukkan juga serbuk jelly powder. Mana-mana brand pun korang boleh guna, mana-mana yang korang senang dapat. Dan kacau je. Okay, satu tips, okay. Korang kena make sure api tu api yang low heat lah. And then korang kena kacau selalu untuk elakkan dia jadi macam berketul-ketul. Okay, so bila korang tengok dia dah mendidih ni, korang boleh tutup api Okay. Since dia sekarang tengah mendidih, korang bagi dia macam sejuk sikit, baru kita tuang dalam kita punya loyang lah. Okay, so kita punya adunan yang jelly tadi tu dia dah sejuk sikit. So saya akan bahagi kepada dua bahagian. First kali saya asingkan dalam lebih kurang 300 macam tu, 300 ml. So untuk acuan saya ada guna dua jenis acuan hari ni. Satu yang bentuk yang macam ni dan satu lagi bentuk square macam petak macam ni. So terpulang kalau korang nak guna apa-apa jenis shape yang korang suka. So ni saya tuang suku dulu, saya tak tuang sepenuhnya. Okey. So nampak tak? Dia separuh aja. Kita sejukkan dia sekejap sampai agak-agak bila korang tekan tu dia macam bouncy sikit, dan baru kita masukkan buah-buahan lah. So macam hari ni Zati ada buah-buahan, Zati gunakan kiwi dan juga rainbow jelly. So terpulang korang nak gunakan buah apa, strawberry ke ataupun orange yang limau kecil-kecil tu, nak gunakan anggur pun boleh juga. Kalau korang nampak dekat dalam acuan ni, bila kita dah tuang puding mixture tadi, bila nampak ada macam buih-buih tu, kita buangkan dulu untuk bagi dia nampak lagi smooth, lagi cantik lah. So tadi yang first batch tadi yang saya letak separuh tu, dia dah keras sikit. So macam dia dah bouncy sikit tu. So barulah korang letak buah. Dah siap tuang sampai penuh dekat dalam acuan ni. So korang boleh bagi dia sejuk dalam peti sejuk dalam 4 jam. So ini puding yang Zati dah keluarkan lepas 4 jam. So korang boleh hiaskan dengan buah-buahan.